saja. Ku relakan bila kau ingin pergi, meninggalkan luka di dalam hati. Cukup sudah kau lukai hatiku yang selalu tulus mencintaimu. Ku ikhlaskan bila pun terjadi. Sunrise Fresh Scent. Try it today. Eh, Ji. Jap. Ji. Awak kalau panggil tiga kali ni, dia macam lain macam sikit. Menangis orang dia tadi. Oh, janganlah nangis. Ada sebab kenapa kita diuji dengan kesedihan. Ji. Itu TikTok apa? Itu give apa, Ji? Ji, ya Allah, Ji. Ji, astagfirullahaladzim, Ji. Ji, cantik je. Itu give apa? Give baru ke? Okay, siapa kena? Ya Allah, ya Tuhanku, Ji. Ya Allah, cantik gila. Apa?
bintang tu Ara. Bintang, bintang tu apa? TikTok star. Eh, pergi baru ke? Ya Allah, comelnya. Ji. Ji, thank you, Ji. Lagu favorite Ji satu. Tak sampai lah sekarang. Sekarang tak sampai. Semoga cik sempat sembuh. Ji, kalau macam ni ni hari-hari sembuh, Ji. Ya Allah, ya Tuhanku. Thank you so much. Ji, thank you, Ji. Ya Allah, tahniah Ara. Thank you, zaman ni. Ji. Ni sejaga sebab sakit perut tau. Ya Allah, ya Tuhanku. Oh, Ji. Ay. Ji, thank you so much. Ji, I love you, Ji. You're the best. The world, Malaysian Idol. Ara putarkan lagu. Bagi gift baru reply komen ke? Eh? Saya banyak je orang tak bagi gift. Saya baca komen dia. Awak je ni. Awak ni pun tak pernah tengok. Saya tak pernah tengok awak kat sini. Tekan ambil kata tu bagi night point. Hah? Tekan love. Oh. Suruh cik ke? Afiq cik boleh. Kenapa? Allah, thank you so much. Thank you so much, Ji. Besar sangat tu give out bagi. Tegak je Ara bagi pada aku. Tak adalah. Cantik gila. Betul lah, cantik gila. Betul lah, Ara baca je kalau tak sampai dia kuali dia request nyanyi. Muah send cancel. Diamlah muah. Nak tengok sekali lagi, janganlah macam tu. Bantu guys, bantu. Mantap CUG. Bionic apa tak lagi? Awak sama jawab mantap juga. First time tengok gift tu. Itulah apa first time tengok. Kamu sangat memang paling besar gift tu. Eh, serius lah. Paling besar ke gift tu? Yeah. Retak hatiku hancur tersiksa. Eh, tu ke? Kilas song lah sebab Ara pernah nak end live. Dia tak tahu. Tak ada lagu slow-slow. Dapat give apa? Dia mahu. Kalau lambat tak apa. Lagi besar dia. Oh, serius lah. Ara boleh cuci end live. Cuci eh. Baik. Melukis senja. Macam pernah dengar lagu tu. Apa jadi ni? Amir. Bicaramu membuatku. Macam dapat layan melalisakan dia. Comel kan? Ya Allah. Jangan. Melukis senja. Budi eh. Lagu apa ni ya? Nivea Extra Brightening with 50 times vitamin C to deeply repair underarm skin in 5 days. Jangan paksa orang, jangan. Bagi kelas. Malah bilang lah. Tapi nak jadi lagu tinggi sangatnya. Lagu chill je. Last song eh.